Seorang pemandu warga emas telah menjadi punca kemalangan di sebuah kawasan persimpangan. Kejadian berlaku ketika kenderaan yang dipandu oleh warga emas tersebut dilihat cuba keluar daripada simpang. Masih tidak dapat dipastikan sama ada warga emas tersebut sedang leka ataupun memang ada masalah penglihatan. Sehinggakan kenderaannya yang digunakan untuk berniaga dilihat terus keluar daripada simpang, biarpun kenderaan di laluan utama sudah terlalu hampir.